kita nak buat pulut kuning. Okey, ini pulut kuning semalam saya dah rendam. Pulut semalam saya dah rendam dengan kunyit. Ni 2 kilo pulut. Pulut 2 kilo. Susun daun pandan. Kita buat 1 kilo dulu . Okay, kita letak pulut. Kita letak garam. Okey, kita letak santan. Kita letak air. Okey, dah sampai paras. Paras pulut tu kita kukus. Biarkan 30 minit. Tengok pulut. Kita kukus lagi 5 minit. 5 minit ke 10 minit. Okey, dah siap. Pulut kuning. Okey, jom kita kukus lagi 1 kilo. Yang kukus pertama tadi pun dah siap.